Salam sejahtera dan salam Melaka Maju Fasa 2. Saya Azizul Hanafi, Melaka TV. Seorang pelajar Cina, Ti Yu Chong dari Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Kota telah dinobatkan sebagai Johan dalam pertandingan pidato Satu Malaysia 2014 bagi peringkat Negeri Melaka, ancuran Jabatan Penerangan Negeri Melaka JPN. Kepetahan pelajar berkenaan dalam frasa Bahasa Melayu telah berjaya menambat hati juri dengan menewaskan 8 peserta akhir pertandingan itu. Ianya sekaligus telah berjaya merangkul wang tunai sebanyak RM1,500 berserta sijil dan piala iringan serta berpeluang mewakili negeri pada peringkat kebangsaan pada Jun ini. Menurutnya, pengalaman dalam bidang itu telah menjadikan beliau lebih menguasai bahasa Melayu selain mempunyai minat mendalam untuk mempelajari bahasa kebangsaan. Nama saya Ti Yu Chong dari sekolah SSM SMK Sri Kota Melaka. Wartawan kepada utusan. Perasaan saya dapat Johan ini sangat geruja lah hati saya dan saya sangat gembira kerana saya dapat Johan ini. Dan ini buktikan segala usaha saya yang telah lakukan telah mencari tercapai lah impian saya. Okey, saya akan berpembanyakan latihan saya dalam pidato ini lagi lah untuk menyertai pertandingan di Sarawak Mirin. Berita selanjutnya, 167 saman trafik telah dikeluarkan polis Melaka ke atas pengguna jalan raya dalam operasi membanteras Samseng jalanan di persimpangan isyarat Shah Bandar, Jalan Syed Abdul Aziz malam Ahad yang lalu. Menurut Ketua Jabatan Ketenteraman Awam dan Trafik Negeri, Superintendent Noh Che Pa, saman trafik berkenaan telah dikeluarkan atas pelbagai kesalahan undang-undang pengguna jalan raya. Pemeriksaan melibatkan sebanyak 420 buah motosikal, 21 kereta serta membabitkan seramai 489 individu dalam operasi yang diadakan selama 3 jam itu. Operasi berkenaan diketuai oleh Bahagian Ketenteraman Awam dan Ibu Pejabat Polis Daerah Melaka Tengah, Assistant Superintendent V. Gunasigaran dan melibatkan 50 anggota penguatkuasa termasuk polis dan Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ. Menurut maklumat yang diterima, sebanyak 31 motosikal telah pun disita kerana melakukan pengubahsuaian melampau serta melakukan pelbagai kesalahan trafik. Tak ada lesen. Lesen tak ada. Dia kerja kontrak mana, bang?